Mai. Tiene hambre un tana. Baba. Baba. Chiqui ya men baba. ¿Qué? ¿Ah? Rudung am tam? Dinky? Gayo ben to am. Ya, kota. Gayo ben. Oh. Pokra. Dikurcha mana? Dikurcha, dikurcha. Bolo dikurcha. Pokra. Dikurcha. Awalo. Dikurcha, dikurcha. China, how long am bayinya, Chi? Ha? Baba, baba rulung kita cikem, cawli, cawli rak badra Cina. Mandi ya. Ha? Ah, kote. Oh, idik kita cikem. Ada mana baran kin? Mandi ya. Mandi lah. Mandi ya. Ada mana? Amo. Ada mana dah maja? Muti den chau kire dup kete ma. Gum le bendo. Inke doholong bai kete me main chika, ha dadi. Ha dadi. Ene ngam. Bai kete ne ma pe ha ma pe ne. Hmm. Am ke potong e ta ne. Dikurci ta na me ne. Sobar aga dultam. China. Rendah le nam hola. Aha. Ah, mai misa yang kulit je. Kam theba ya, gul na. Dikulit je mana? Kam theba ya, latar itu kan tinggul na. Ada yang pada bapa pada bapa. Eh, bapa ni si kas. Kamu ayak itu. Antar jam. Ada bahan mana, jinak kau ni lah. Kadok rostang.